DAP Anthony Lok Anthony Lok sekarang yeah. dah mula warning Ahli partinya agar tak buat Provokasi tentang Najib Ya. Yeah. menjaga hubungan dengan UMNO Saya ucap tahniahlah kepada YB Anthony Lok yang telah Memberikan amaran kepada ahli-ahli DAP ni Supaya jangan membuat sebarang Provokasi Atau menghina Datuk Seri Najib Tun Razak Saya rasa Tindakan ni tindakan yang bertepatan dengan masa Patut dah lama dah warning ni dibuat Sebab sebenarnya yang buat ni bukan geng-geng Anthony Lok Yang buat ni geng-geng yang nak menjatuhkan Anthony Lok dan kawan-kawan Yang dalam pimpinan DAP sekarang Banyak yang membuat penghinaan terhadap Datuk Sri Najib Ialah geng-geng Tommy Thomas Geng-geng apa ni Lim Guan Eng, Lim Kisiyang Ha, eh, UBI ni semua sekali Tony Puaka ni semua ha, Ini semua satu angkatan tuan-tuan eh? Geng-geng ha, ni memang akan sentiasa melakukan Provokasi-provokasi yang menyakitkan hati Penyokong-penyokong Dato' Syed Najib Yang menyakitkan hati orang Islam Menyakitkan hati orang Melayu eh? Kan. Jadi kalau dah Susah Agung di AP Sudah mengeluarkan kenyataan amaran Saya harap selepas ni Jangan lagi ada amaran lah eh? Kan dia tanya kenapa tak ambil tindakan kat Yobin. Ha, kalau saya tanya balik mudah je ke. Amno juga tak ambil tindakan pada Akmal yang memulakan serangan demi serangan tanpa henti. Jadi fair and square lah eh fair and square. Cuma bila dah ada amaran jelas daripada Susah DAP ni saya harap selepas ini bukan lagi amaran. Eh Selepas ini sewajarnya tindakan disiplin diambil kepada mana-mana pihak yang mengeluarkan kenyataan tak kira lah terhadap Datuk Seri Najib ke yang boleh mengguris hati orang Islam ke yang boleh mengguris hati orang Melayu ke kan apatah lagi kalau niat dia tu pun memang nak eh, mensabotaj kepimpinan DAP sedia ada sewajarnya lah kepimpinan DAP sedia ada mengambil tindakan terhadap pihak-pihak ni sama juga dengan UMNO eh? Kalau ada pihak-pihak yang cuba Mengeluarkan kenyataan-kenyataan Yang boleh merosakkan hubungan kita Dengan rakan-rakan dalam Pakatan Harapan pun Sewajarnya lah UMNO juga mengambil Tindakan disiplin yang sama ha, Tak bolehlah kita Dua harap di je ambil tindakan Lepas tu kita pun eh? Dah 3 tahun tak ambil sebarang tindakan Okey. Soalan seterusnya. Hmm bincangkan dekat isu Datuk Sri Zahid sebagai double standard. Ya. Asyik, komen. Apa yang double standardnya? Eh, kena tahu eh. Kes Datuk Sri Zahid ini dari awal lagi sebenarnya. Eh, tak ada kes. Benda ni bila kita dapat tahu? Bila bocor satu memorandum dalaman yang dikeluarkan oleh DPP kanan Akram Bengari. Akram bin Garib ni lah adalah uh, Pihak pendakwaan Dalam kes 1MDB Dato' Sri Najib Dalam kes uh, Dato' Sri Zahid kan? Memang jelas Akram bin Zahid eh, Akram bin Garib Menulis satu memo dalaman Bukan satu ya, dua eh Yang bocor Satu dihantar kepada Tommy Thomas Mengatakan bahawa Tujuh DPP dan juga 5 IO yang menyiasat kes Dato Sri Najib mengatakan bahawa tidak ada asas yang kukuh untuk mendakwa Dato Sri Najib. Sama juga berlakunya kebocoran memorandum dalaman Akram Garib memberitahu dengan Tommy Thomas bahawa tidak ada asas yang kukuh untuk mendakwa Dato Sri Zahid. Tetapi tuan-tuan seperti mana yang diperkatakan oleh Tommy Thomas dalam bukunya Justice in Wilderness, beliau diarahkan oleh pihak eksekutif. Ha, pihak eksekutif masa itu tuan-tuan, sudah pastilah sang saka. sang saka mengarahkan supaya dilakukan pendawaan terpilih berniat jahat dan bermotifkan politik. Ini bukan saya cakap, ini disahkan sendiri oleh Tan Sri Tommy Thomas Peguam Negara Yang dilantik oleh Mahathir sendiri ha, Itu sebab Peguam Negara yang lama Idrus Harun Sebelum dia meletakkan Sebelum dia pencin Dia memberikan D.N.A.A Kepada Dato' Sri Zahid Dia juga bagi D.N.A.A Kepada Dato' Sri Najib kan? Tapi pasal pengumuman ni buat Ke atas Dato' Sri Zahid dulu Bila orang duk marah dia dia batalkan ada empat representasi yang dibuat oleh Dato' Seri ha, itu sebab selepas dia tu ha, barulah Dato' Seri dapat satu persatu representasi dia diterima dan kesnya digugurkan. Ha, ini kena faham eh. Ha. Okey. Itu soalan terakhir. Ya. Yeah. Masih yang dia uh, orang cakap bangsa Melayu perlu selamatkan dunia. Uh, bezakan uh, ketepikan perbezaan masing-masing. Yeah. Uh, ya. Yeah. Saya nasihatkan dia di awal ni jangan merepek saudara. Dia nak suruh kita ketepikan perbezaan tapi dalam masa yang sama dia kata amno sial. dia kata amno macam itik patah kaki. Dia cakap amno keruh. dia cakap amno Datuk Zahid penuh beban. Bila kau tawarkan jawatan Perdana Menteri dengan harapan kau punya menantu selamat, tak ada pula eh? keluar ayat-ayat macam ni. Tiba-tiba Datuk Sri Zahid bersih sebersihnya Eh dulu masa tanda tangan muafakat nasional ni Datuk Sri Zahid, Datuk Sri Najib semua dari dakwa tu. Eh? Masa tu tak ada pun dia cakap apa-apa. Hari ni dia suruh kita ketepikan perbezaan. Nak ketepikan macam mana? Kita dah bagi kau peluang. PAS hingga hari ini tak bagi peluang untuk amanah. Eh? Yang merupakan parti serpihan dia. Tak pernah PAS maafkan Mak Sabu, Mahfuz Omar, Mujahid Yusof Rawah. Tak ada. Eh? Tetapi UMNO kita dah ampunkan PAS. Eh? Kita tanda tangan piagam muafakat nasional. Tapi apa dia buat? Dia kencing kita tuan-tuan. Kan? -tuan. Uh, eh? so fikirlah eh, Dengan logik sikit Sama juga Bersatu pun macam tu juga Kan eh? Kita ampunkan bersatu Kita maafkan bersatu Last kali apa bersatu buat Dahlah kita bagi eh? Dia jadi Perdana Menteri Sedangkan kita ada 42 orang Dia ada 32 32 tu pun curi daripada kita 16 eh, 11 dia curi daripada PKR Dia ada 5 5 tu pun menang atas tiket PKR Atas logo PKR Kan eh? Lepas tu dia balonnya kita dia bully kita Dia tahan duit kita Dia tikam kita belakang dalam pilihan raya Sabah yang lepas eh? Ha? Jadi macam mana kita nak percaya dengan dia orang ni tuan-tuan Memang tak boleh percaya Baik PAS tak boleh percaya Baik satu tak boleh percaya Sekarang ni mereka ni dalam Dalam keadaan self destruction mode UMNO dah tak payah buat apa-apa dah mereka saling bercakaran di antara satu sama lain. Mereka saling berbunuhan. Di antara satu sama lain ah, Tunggulah Siapa yang mati Siapa yang menang Aa, ah, Dah menang tu kita tengok nanti Macam mana keadaan dia eh? Ok ah, Ada satu permintaan untuk join Abang Poker Ya yeah, Abang Poker Assalamualaikum. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ah ha, baik, sehat-sehat Datuk eh? Sihat, Alhamdulillah eh, Itulah Dato' Macam sekarang ni kan Macam saya cuma nak komen ni lah Yang masalah Akmal Pemuda ni kan Ya yeah. Boleh, boleh Datuk eh? Boleh, boleh ah ha, Sebab saya tengok dalam Dalam sejarah Pemuda kan Saya tengok Pemuda Amno ni Saya tengok dia yang lain sikit lah dia cross-line lah daripada presiden, apa semua kan. Eh. Hmm. Ala tuju dia kita tak tahu. Cuma dia, dia, itu hari dia buat impunan itu hari, konvensyen hari, dia, ya. dia kata dah bersama dengan PAS. Kita ni, orang bawah ni jadi pening lah hmm. tu. Mana satu nak ikut ni, presiden ke nak ikut pemuda ni. Oh, ya.